Tirai Piala Malaysia 2019 menyaksikan persaingan kumpulan A Terengganu FC TFC berjaya mengutip tiga mata penuh selepas menewaskan PKNS FC malam tadi. Perlawanan berlangsung di Stadium Sultan Ismail Nasruddin Shah Kuala Terengganu berakhir dengan keputusan 3-1. Sekalipun TFC turun tanpa kapten pasukan di tak yang digantung satu perlawanan, skuad Penyu berjaya membuka tirai jaringan menerusi pemain kelahiran Uzbekistan Sanjar Shamedov seawal minit kelima perlawanan. Kelebihan jaringan itu bagaimanapun hanya bertahan kira-kira 25 minit apabila pasukan pelawat menyamakan kedudukan menerusi Muhammad Jafri Muhammad Firdaus Chu. Selepas pemain tersebut bijak memanfaatkan hantaran pendek penyerang berbisanya ke Pash St. Sherman yang sebelum itu berjaya melepasi kawalan barisan pertahanan TFC dan memasuki kawasan kotak penalti tuan rumah pada minit ke-30. Tersentak dengan gol tersebut, TFC kembali memperkemaskan rentak permainan mereka dan pada minit ke-37, Nasrullah Hakim muncul selaku penjaring kedua TFC. Bersambung selepas rehat pada minit ke-53, skuad bimbingan Datuk K. Raja Gopal berpeluang menyamakan kedudukan. Sekali lagi menerusi Jafri tetapi rembatan penyerang kebangsaan itu terkena palang biarpun penjaga gol Muhammad Ilham Amirullah Razali sudah tertewas. Manakala Kipriyati Cece yang turun selaku kapten TFC pula hampir berjaya menemui sentuhan gol pertamanya pada minit ke-66 tapi rembatan pemain yang digelar Drogba Ghanu itu ditepis Taufik Ar-Rashid. Selang beberapa saat sebelum perlawanan ditamatkan, Sanjar sekali lagi berjaya meledak gol kedua peribadinya menerusi rembatan kencang dalam kotak penalti untuk mengukuhkan kedudukan 3-1. Johor Darul Ta'zim JDT memulakan kempen Piala Malaysia dengan langkah kanan selepas membenam UiTM FC 3-1 di Larkin malam tadi. Aksi perlawanan menyaksikan Diogo Santo meledak dua gol manakala Safawi Rasid turut mencetak nama selaku penjaring. Penyerang import JDT Diogo berjaya meledak gol pertama pada minit ke-15 menewaskan Muhammad Nur Haziq selepas menerima hantaran Nazmi Faiz. Tuan rumah terus menguasai perlawanan pada babak pertama namun tiada tambahan gol dihasilkan. Hanya pada minit ke-65, JDT dihadiahkan penalti yang disempurnakan Safawi Rasid. Menuju 6 minit sebelum tamat perlawanan, Diogo sekali lagi berjaya menanduk masuk gol ketiga. Gol sagu hati UiTM dihasilkan kapten pasukan Zarko Korek pada masa tambahan.